kau gila ke apa? Memekak-mekak macam ni. Bila time kita nak rehat? Seorang wanita meluahkan rasa marahnya kerana terganggu dengan bunyi bising yang datangnya daripada projek ECRL yang dijalankan di kawasan tersebut. Mengikut maklumat, projek tersebut dikatakan telah berjalan tanpa henti, biarpun pada cuti hujung minggu, hingga mengganggu keselesaan penduduk setempat. Hasil tinjauan juga mendapati, terdapat beberapa barang projek diletakkan di atas tanah milik penduduk. Bosan dengan apa yang berlaku, akhirnya wanita ini mula bersuara. Kalau boleh tengok sekarang ni, walaupun kita orang duduk Gombak, kita orang bukan duduk rumah setinggan. Ni kawasan perumahan kita orang, kawasan kediaman, status kawasan kediaman. Bukannya kawasan setinggan ke apa ke. Ini hari Ahad tau. Siapa bagi korang kelulusan nak buat kerja-kerja ni, memekak-mekak ni? Ni hari Ahad ni. Hari Ahad. Tengok. Hebat. Dah. Masuk juga. Masuk juga. Buang semua benda ni. Ni hari Ahad. Tak dandan nak bercuti. Buat kerja. Ni kawasan perumahan lah. Kau gila ke apa? Memekak-mekak macam ni. Bila time kita nak rehat? Hello, Alah. Tolong jawab. Melampau. Kau punya kerja tak settle lagi dengan tanah orang kat belakang tu. Kau nak redah macam ni. Macam ni cara kerja kau. Macam ni. Tak ada siapa yang pantau. Belakang rumah orang ni. Belakang rumah orang. Anything happen. Siapa yang nak menjawab? Kita orang ni bukan setinggan. Kita orang ni ada persatuan. Ada kau duduk meeting dengan kita orang ke? Aku hantar surat pun kau orang tak nak jumpa. Bayar nanti cakap sama you punya bos. Kalau saya sudah balik rumah, saya tak mau nanti saya petang-petang datang. Ada lagi taruh-taruh sini, saya tak mau Stop. Saya balik nanti. If I go back, no more this at evening, I don't want to see all this, okay? Please stop. Boss, call me boss. Boss is stop. Okay, stop. Okay. Tengok CCC punya kerja pandai. Tu bila dah kena marah, okey. Tak masuk dah. Diorang cuba macam ni lah kerja diorang. Macam ni lah pembangunan yang telus. Telus sangat. Thank you, Baya. Thank you. Thank you, ha?